Hello, Assalamualaikum. My name is Intan Izrin binti Muhammad Narawi. I'm a student from 4SSR, and today I would like to present my final year project, which is the research base, and the title is Android malware detection based on permission features using decision tree algorithm. And my supervisor name is Dr. Siti Hajar Othman. There are three objectives for my research experiment, which are: the first one is to investigate the Android malware detection and Android analysis features. The second one is to propose a model for Android-based detection based on decision tree algorithm, and lastly, to validate the performance based on the accuracy, precision, recall, and false positive rate. Untuk dua objektif pertama sudah selesai dicapai, yang bermaksud saya sudah selesai untuk mengkaji apa itu Android malware detection dan juga apa itu Android analysis features. Untuk objektif pertama ni, dia lebih kepada untuk kena pasti framework apa yang terlibat dan juga features apa yang digunakan untuk membuat Android analysis. Untuk yang objektif kedua pula, saya akan bina satu model untuk Android based detection. Yang ini juga sudah diselesaikan. Manakala untuk objektif yang ketiga, to validate the performance. Untuk objektif ni belum lagi selesai sebab sebab saya masih dalam, untuk objektif ketiga ni masih dalam coding development, so tiada lagi result untuk dicapai. The scope for my research experiment is more focused on Android-based malware detection and also focus on Android analysis features. For the research question, there are three questions. The first one is, what is the type of Android malware and how many there are used? Untuk soalan research yang pertama ini, Android malware yang saya gunakan terdiri daripada family malware, iaitu sebanyak 15 jenis family malware, dan untuk mendapatkan jenis malware ini saya menggunakan kaedah ranking, yang mana saya ambil 15 pertama yang paling banyak. Dan juga berapa banyak yang saya gunakan adalah lebih kurang 129,000 dan 13 dataset untuk data yang clean, dan juga sebanyak 5,660 dataset untuk kegunaan malware dataset. Dataset ni sumber dia daripada Dragon dataset. Untuk research question yang kedua ini, bagaimana cara kita nak buat Android analysis features untuk kita detect Android malware. Untuk soalan yang kedua ni, saya perlu tahu dahulu features apa yang terkandung dalam setiap dataset. Kemudian lepas saya dah tahu features apa, baru saya boleh buat analisis berdasarkan kategori features yang saya dapat. Untuk yang soalan kedua ni, saya menggunakan VirusTotal software untuk saya buat analisis untuk setiap dataset. Untuk soalan yang ketiga pula, mengenai percentage. Berapa percentage yang C48 decision tree algorithm akan dapat untuk identify Android malware? Untuk research question yang ketiga ini, tak dapat lagi dia punya percentage sebab masih dalam coding development.
Okay, the next slide is the comparison between authors. Okay, untuk slide ni ia menerangkan tentang papers yang terlibat dengan research yang saya sedang buat sekarang. Okay, yang ni saya hanya tunjuk 3 paper saja, sebab ada banyak lagi yang saya dah kaji. Okay, untuk tahun 2014, framework yang digunakan adalah individual features model dan juga assemble model. Penulisnya adalah Eswini dan juga Vinod. Okay. Method yang digunakan adalah static analysis by extracting prominent features from Android application package, yang mana authors ini menggunakan Android manifest.xml file sebagai bahan kaji utama. Okay. Dataset yang Ashwini dan Vinod gunakan terdiri daripada APK file daripada Cotanggian DAM dan juga Menine Apps. Okay. Untuk teknik yang digunakan, mereka menggunakan teknik features extraction, iaitu terdiri daripada permission, API calls, hardware and software features. Untuk classifier pula, menggunakan Adabus, C48 classifier dan juga random forest. Dan untuk result yang mereka dapat, random forest memberikan result yang lagi baik berbanding dua classifier yang lain. Seterusnya adalah paper daripada tahun 2017, iaitu paper yang bertajuk Workflow of Android File Decompiling and Machine Learning. Penulisnya adalah Nicola dan juga Ali. Metod yang mereka gunakan adalah berdasarkan permission based clustering, permission based classification, source code based clustering dan juga source code based classification. Dan sebagai sampel ataupun dataset yang mereka gunakan terdiri daripada malware dan juga benign application. Daripada dataset tersebut, mereka menggunakan 200 dataset untuk malicious dan juga diri daripada benign application. Dan result yang mereka dapat adalah support vector machine memberikan result yang lebih baik mengikut precision, recall dan juga F-score. Paper yang ketiga adalah daripada tahun 2018, iaitu framework yang bertajuk Android Malware Detection Model. Dan penulisnya adalah Akil dan juga rakan-rakannya. Untuk metod yang mereka gunakan adalah berdasarkan static analysis dan juga dynamic analysis, tetapi mereka lebih tertumpu kepada dynamic analysis. Dan dataset yang mereka gunakan pula terdiri daripada 500 benign, 100 training dataset dan juga 100 Cottangium DAM dataset. Okay. Untuk features type ataupun teknik yang mereka gunakan dekat sini adalah tertumpu untuk machine learning, yang bermaksud data-data yang mereka dapat setelah data-data yang mereka dapatkan untuk buat research tersebut akan melalui proses data cleaning, data integration, data transformation dan yang lain-lain. Yang bermaksud teknik ini amat penting sebab dia melibatkan machine learning. So untuk lebih kefahaman, teknik ini penting untuk kita ketahui data yang sesuai untuk digunakan dalam machine learning. Yang bermaksud data yang kita gunakan tu mestilah boleh dibaca
boleh dibaca dalam model yang akan kita hasilkan. Untuk classifier yang digunakan dalam paper ini melibatkan 5 performance metric untuk compare between two different dataset, dan juga classifier yang digunakan adalah J48 algorithm, yang mana classifier ini akan digunakan untuk buat evaluation ataupun testing on accuracy, true negative, false positive, error rate dan juga ROC. Dan result yang mereka dapat adalah driving dataset menunjukkan result yang lagi bagus berbanding Contagion-DAM dataset. Seterusnya adalah workflow yang terlibat dalam research eksperimen saya. Yang pertama adalah find dataset, yang mana setiap dataset yang saya gunakan, saya akan buat official request daripada research university, dan dataset yang saya gunakan adalah Trebin dataset. Step yang kedua adalah extract the dataset. Untuk proses ini adalah penting sebab saya kena tahu dalam bentuk apa dataset yang saya dapat. Dan dari situ juga amat penting untuk saya tahu bagaimana untuk guna dataset tersebut. Untuk step yang ketiga adalah untuk identify the features. Untuk step ini saya menggunakan Virus Total software, di mana dataset yang saya dapat adalah dalam bentuk MD5 dan juga SHA-256. So, Virus Total software ni dia akan tolong scan untuk saya tahu macam mana rupa bentuk dataset tersebut. Dari situ saya dapat ketahui dataset tersebut dia ada beberapa features, iaitu permission, intent filter dan juga activities. Untuk step yang keempat ini adalah to make classification, di mana saya buat labeling antara benign dataset dan juga malware dataset. Sebagai contoh, saya akan buat classification ni dalam bentuk Excel file. Saya akan labelkan benign sebagai 0 dan malware sebagai 1. Itu adalah label untuk benign dan juga malware dataset. Untuk step yang terakhir adalah training dan juga testing. Untuk step ni masih dalam coding development dan stay tune. Seterusnya adalah Android Malware Detection Model ataupun framework yang saya bina untuk research eksperimen saya ini. Dia ada terdiri daripada beberapa fasa. Untuk fasa yang pertama adalah raw data. Raw data terdiri daripada malicious APK dan juga benign APK. Raw data ni saya guna daripada sumber Drebin dataset. Fasa yang kedua adalah pre-processing. Pre-processing bermaksud saya perlu analisis data apa yang saya dapat dan juga bentuk apa data set tersebut. Untuk driving dataset, data tersebut adalah dalam bentuk MD5 dan juga SHA-256. Untuk fasa yang ketiga adalah features extraction, di mana saya menggunakan Virus Total software untuk saya extract data tersebut. Tujuannya adalah untuk saya ketahui features apa yang ada dalam data tersebut. Dan untuk features yang saya gunakan adalah berdasarkan permission based. Fasa keempat adalah feature selection model. Fasa yang keempat adalah feature selection method, di mana saya menggunakan teknik labeling untuk buat classification between benign dan juga malware.
kosong adalah untuk benign dan 1 adalah untuk malware. Okey, untuk method yang saya gunakan adalah information gain atau Gini index atau gain ratio. Okey. Untuk ketiga-tiga method ni adalah sesuai digunakan untuk decision tree algorithm classifier. Untuk ketiga-tiga method tersebut, saya akan pilih mana yang paling applicable untuk saya gunakan dalam decision tree algorithm. Fasa seterusnya adalah training dan juga testing. Okey. Untuk fasa ini bermulalah untuk saya buat coding development. Dan classification method yang saya gunakan adalah Naive Bayes, Random Forest dan juga J48 Decision Tree Algorithm. Dan untuk fasa terakhir adalah detection result, yang mana framework saya ini dia akan detect mana satu malware dan juga benign. Sebagai maklumat tambahan, dalam line merah tersebut merupakan fasa yang masih belum siap dan masih dalam coding development. Dan masih lagi tiada result yang boleh saya tunjukkan untuk setakat ini. Seterusnya adalah fasa coding development, di mana software yang saya gunakan adalah Python, Scikit-learn dan juga Anaconda Prompt, iaitu JupyterLab. Untuk saya reload semua skrip dalam Python. Seperti yang anda lihat, ini adalah environment yang saya gunakan untuk buat coding. Saya menggunakan JupyterLab untuk buat coding development. Okey, benda pertama yang saya perlu buat adalah untuk check the version of the libraries, yang mana saya perlu guna the latest version. Sebagai contoh, Python, SciPy, NumPy, Matplotlib, Pandas dan juga sklearn. Ini adalah penting supaya kita boleh guna the latest library dalam Python. Seterusnya adalah Anaconda Prompt. Okey, yang ini adalah sebagai server untuk saya save dan juga reload semua skrip yang telah saya buat. Seterusnya adalah load libraries. Okey, libraries dalam Python adalah sangat penting sebab saya memerlukan beberapa function dalam Python untuk kegunaan research, iaitu terdiri daripada model selection, iaitu kita kena import trend test split, cross validation score, dan juga kita juga perlu import classifier, iaitu sebagai contoh classifier yang saya gunakan dalam research ini adalah decision tree classifier, random forest classifier dan juga Naive Bayes classifier. Okey, untuk load dataset, saya perlu import pandas SPD dan juga baca dataset yang saya akan gunakan. Dan sebagai output dia, shape of the data adalah bersamaan 60 row dan juga 7 kolom. Okey. Seterusnya adalah print first 3 rows, yang bermaksud skrip ini dia akan membaca 3 row yang pertama dan display 3 data yang pertama. Seterusnya data.head. Okay, skrip ni dia akan display data yang kita gunakan dalam bentuk yang lagi cantik.
Okay, seperti yang anda lihat, dia display data tersebut dalam bentuk Excel yang mana lagi nampak cantik dan kemas. Seterusnya adalah coding yang saya buat untuk training dan juga testing. Okay, untuk coding training dan juga testing masih dalam development. Yang maksud masih ada coding yang jadi dan ada coding yang masih ada error. So, dekat sini saya masih tak boleh tunjukkan result yang sepenuhnya. Okay, untuk coding spot check algorithm, dekat sini saya cuba untuk masukkan 3 classifier secara serentak, iaitu classifier yang terlibat adalah decision tree classifier, naive Bayes dan juga random forest classifier. Tetapi seperti yang anda lihat, masih ada error dan dekat sini memerlukan lebih masa untuk saya buat pembetulan error. Untuk coding split dataset in features and target variable, saya menggunakan features column, iaitu terdapat lebih kurang 7 kolom yang terlibat, yang mana setiap kolom itu adalah permission features. Dan seperti yang anda lihat dalam skrin, coding ini masih dalam error dan saya memerlukan sedikit masa lagi untuk melakukan pembetulan terhadap error tersebut. Seterusnya adalah fasa training dan juga testing dataset. Okay, seperti yang anda lihat, saya sedang cuba untuk split dataset into training set dan juga test set. Terdapat 4 variabel yang penting yang digunakan untuk saya split dataset into training dan juga testing. Variabelnya adalah x underscore train, x underscore test, y underscore train dan juga y underscore test. Okay, untuk training dan testing saya menggunakan kaedah ratio yang mana 70% adalah untuk training dan juga 30% untuk testing. So ratio dia adalah 70-30. Seterusnya adalah option lain yang saya gunakan untuk buat coding, training dan juga testing. Di mana untuk coding ini saya hanya fokus untuk satu classifier. Okay, sebagai contoh, classifier yang saya gunakan adalah decision tree classifier. Saya akan create decision tree classifier object dan juga predict the response for the test dataset, iaitu y underscore pred bersamaan dengan x underscore test. As a conclusion and also the achievement that I gain from my research experiment is 2/3 of objective are completed, 2/3 of research question are completed, and lastly, only the training and testing phase are still in coding development. So I think that's all for me. Thank you.